بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bisunnatihi layamiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini uh, Pak Zulkaidah Pak Zulkaidah 1444 bersamaan dengan 24 eh, 24 hari bulan 5 2025 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah ini nama kitab dia Simarul Jannah apa nama Simarul Jannah buah-buah dalam syurga kata belakang Allahumma ja'alna min ahlil jannah bila sebut tentang syurga kita minta dengan Allah Ya Allah jadi aku ni ahli syurga Bila sebut buat neraka kita na'uzubillahi minan nar Kita minta berlindung Allah Ta'ala daripada neraka Tengok para pelajar muka surat 10 Muka, muka surat 10 fil murakabah. Faslun fil muraqabah Faslun fil muraqabah Dalam kita asal Bahasa Arab kata Wa alaika ya akhi bi muraqabatillah ta'ala fi harakatika wa sakanatika wa lahazatika ila akhirih dan lazimkan olehmu akan dirimu dengan muraqabah akan Allah Ta'ala anak-anak tulis itu ta'rif muraqabah nanti kita cakap satu benda yang kita tak faham apa dia kat muraqabah-muraqabah ni ha, ingatkan saya kau kerbau lah muraqabah ini iaitu kita menjiwai merasai menghayati Allah Taala tengok kita bila nak buat benda tak baik eh Tuhan tengok bila nak nakal Allah Taala nampak bila nak kata benda tak baik Allah mendengar itu dia panggil muraqabah kita itu makna muraqabah maknanya kita duduk di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla bila kita sedar ini, kita menjiwai perasaan ini, maka kita tidak akan buat maksiat terhadap Allah Azza wa Jalla. Tengok kita. Dan lazimkan olehmu akan diri kamu dengan muraqabah, menjiwai Allah Taala, akan Allah Taala memerhati, melihat pada kita pada segala gerakmu dan diam. Waktu kita nak bekerja, Waktu kita duduk diam, kita rasa Allah tengok Dan segala klik matamu Ha, klik mata pun Allah Ta'ala perhati Dan segala yang terlintas di hatimu Kita khaya pun, Tuhan tahu Dan segala kendakmu Dan yang tinggal daripada kelakuanmu Kalau kita tak buat pun, Tuhan tahu Dan sedarkan olehmu akan hampirnya hampirnya Allah Taala daripadamu. Ini Allah Taala itu dekat dengan kita. Dia kata washtashir uh, qurbahu mink. Kita kena rasa Allah Taala dekat je dengan kita. Bila Allah Taala dekat, kita nak berzikir, nak munajat pelan-pelan, tak payah duk lau laut Kita nak berdoa qoha-qoha, Allah Taala dengar. Dan ketahui olehmu bahawasanya tambah buat panah gitu Allah Ada kalimah Allah gugur Dan ketahui olehmu bahawasanya Allah Ta'ala Menilik ia kepada engkau Dan memandang ia atas engkau Tidak tersembunyi atasnya Letak titik tiga Dalam luba yang nu tu Atasnya Daripada engkau Oleh yang sembunyi Kalau kita sembunyi pun bagi Allah sama itu Tuhan tahu dan tidak lenyap daripada Tuhan akan satu zarah Sebesar biji sawi Pada bumi ini pun Allah Ta'ala tahu Dan pada langit pun Tuhan tahu Dan jika engkau nyaringkan dengan perkataan Maka bahawasanya Allah Ta'ala mengetahui Akan yang perlahan Dan yang sembunyi pada hati kamu Semua di bawah ilmu Allah Perlahan ke, derah ke, kohor ke, kuat ke semuanya diketahui oleh Allah Azza wa Jalla. Dan dia, yakni Allah Ta'ala, serta engkau di mana-mana kita berada, Tuhan tengok kita. Wahuwa ma'akum aina ma'kuntum. Allah Ta'ala bersama dengan kita, ilmu dia, ihatah, meliputi segala pergerakan kita. Ha, nah, ini tulis itu, berhati-hati di sini, jangan masuk perangkap geng wahdatul wujud. Dia kata Allah Ta'ala bersama kita Dalam poket dia ada Tuhan lah Itu ajaran jar karut nama dia Maknanya Allah Ta'ala bersama dengan kita Memerhati, memberi pertolongan Itu makna bersama Dengan ilmunya Dan meliputi Dan kuasa kuasanya Dan dengan demikian itu Serta hidayah Dan menolong Dan memelihara Maknanya Allah Ta'ala jaga kita Tuhan Tuhan apa ni jaga kita. Jika ada engkau itu orang yang buat kebajikan maknanya kalau kita ni orang baik kita akan rasa. Rasa apa? Maka malu olehmu daripada Tuhan kamu akan sebesar-besar malu. Kena ada sifat al-haya'u min Allah. Kita kena rasa malu kepada Allah Azza wa Jalla. Dan Ha tulis ikut arah sikit. Pelajar yang boleh harap tulis. Sebab menarik kata-kata dia. <tutuk> Wajtahid. <bawa> Alla yaraka haithu <homogeneous> nahaka. Wajtahid. Alla yaraka haithu nahaka. Bersungguh-sungguh olehmu. Berusahalah oleh kamu. Bahawa tiada memperlihat ia. Ia ni jangan engkau pergi. Ke tempat yang Allah Ta'ala larang. Di mana tempat Tuhan larang, jangan ada situ. Ha. Wala yaftaqiduka haitsu amarak. Tulis wala yaftaqiduka haitsu amarak dan jangan kamu hilang dari tempat yang Allah suruh kita pergi. Ini menarik kata-kata ni. Ha? Tulis melawan. Wajtahid an la yaraka haitsu nahaka wala yaftaqiduka haitsu amarak. Jangan kamu muncul di tempat yang Allah tak suka Jangan pergi tempat berada di tempat yang Tuhan larang Dan jangan kamu hilang Daripada tempat yang Allah suruh kita ada Di masjid kita tak ada Tuhan suruh mari sini Di tempat maksiat mu ada Itu dia panggil orang tak malu pada Allah Azza wa Jalla Jadi di sini kita boleh faham bahawa Apabila berlakunya azan Dia ni seorang laki-laki yang sehat walafiat Tubuhnya kuat Lepas hasar tadi dia kayuh basikal sampai 20 km. Tapi waktu azan dia tak pergi masjid. Maka ini di antara ciri-ciri manusia yang tidak malu pada Allah Azza wa Jalla. La yastahi. La yaftaqiduka haitsu amara. Tuhan suruh pergi sini mu tak pergi. Tuhan tak suruh pergi mu pergi. Itu dipanggil orang yang tidak malu pada Allah. Jadi marilah kita bersifat malu. Fastahi mim maulaka haqqal haya. Bersifat malu kita terhadap Allah Ta'ala dengan sebesar-besar malunya bahawa Allah suruh kita ada, kita tak ada tempat Tuhan tak suruh kita pergi, kita muncul jadi itu dia panggil kalau kita langgar ini bermakna kamu tidak ada sifat haya tidak ada sifat malu kepada Allah Azza wa Jalla wa'budhu ka'annaka tarahu fa'illam takun tarahu fa'innahu yarak dan beribadatlah oleh kamu sembahlah kamu akan Allah seolah-olah engkau tengok akan dia maka jika tidak adalah engkau itu melihat akan Allah kita kena sedar yakin menjiwai bahawasanya Allah melihat akan dikau jadi kita kena letak situ letak situ full stop noktah sekarang ni kita masuk kepada dia panggil chapter ataupun baris yang baru tulis itu motivasi diri tulis tajuk tajuk di tepi kita motivasi diri bagaimana kita nak gerakkan jiwa kita bagaimana kita nak gerakkan perasaan kita supaya kita kuat taat kepada Allah azza wajalla ini sangat penting wa mat <tuh> matar min nafsika takasulan an taatihi Allahu akbar dan apabila engkau melihat pada dirimu segan tulis malas tak mau mengerjakan ketaatan orang azan tak pergi orang ajak pergi pak kuliah lari orang ajak yang penting untuk ketaatan tak mau au mailan ila maksiyati ataupun cenderung tulis awak dia tulis cenderung kena tambah dal cenderung mana suka ada ke, ada minat kepada tempat maksiat ibadat malas maksiat okey macam mana kita nak motivasikan diri kita Tuh, boleh nombor satu. kita kena letak nombor baru dia menarik yang pertama yang pertama fazakirha biannallaha yasma'uka wayarak maka iperingatkan oleh kamu akan nafsu kamu eh nafsu wahai diriku ha gitu bahawasanya Allah taala mendengar ia akan kamu Tuhan tahu, Tuhan dengar hak cakap. Dan melihat ia akan dikau dan mengetahui ia akan hatimu. Ya'lamu sirraka wa najwak. Allah Taala tahu hatimu dan cakapan kamu yang tersembunyi. Kalau kita duk khaya nak gitu nak gini, Allah Taala tahu. Satu. Itu yang pertama. Yang pertama, motivasi yang pertama kita peringatkan diri kita, nafsu kita tentang sifat Allah. Dua, pilih nombor dua. Maka jika tidak memberi faedah akan dia oleh segala peringatan. Kita motivasi pun dia tak irau juga. Dia tak peduli juga. Dia kerah kepala, kerah peda juga. Apa kita nak buat? Nah. Sebab apa dia tak sedar? Kerana kusur, kerana singkat pengetahuannya, kerana ilmu dia tentang Allah cetek. Tulis. Kerana ceteknya pengetahuan dia tentang kebesaran dan keagungan Allah azza wajalla maka apa kita nak buat apa tindakan kita apa motivasi yang patut maka sebutkan olehmu baginya akan tempat dua malaikat yang mulia kita hey eh hey, Nafsu mu ingat mu nak buat maksiat di kanan kiri kamu ada kiraman katibin ada malaikat yang menulis Malaikat yang menulis keduanya akan kebajikan dan kejahatan Malaikat kanan tulis baik yang ini tulis jahat dan baca olehmu akan firman Allah taala tulis hawa surah qaf surah qaf ayat 17 dan ayat 18 إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد dan sebut oleh kamu akan ketika menyebut menyebut dan menulis oleh dua malaikat dari pihak kanan dan pihak kiri akan keduanya itu. Ha, ingat. Eh nafsu. Mun dia maksiat, malaikat duk tulis amal hak kamu. Tepat yakni tu, anak-anak tulis tulis dengan kurung yang pak segi gini, buat gini. Serai. Ha, sebab ini bukan bukan terjemahan ayat, ini tafsir ayat. Tuan Syekh kita ni dia sambo belakang. Hak tafsir dengan terjemahan dia bos sekali. Jadi kita tanggungjawab kita guru kita kena per, penjelaskan kepada pelajar eh, kurung, eh dia panggil makufai uh, eh, eh, pak segi itu senai eh, apa ini ia menulis oleh dua malaikat yang dua yang diwakilkan keduanya itu dengan manusia akan barang yang mengerja ia akan dia pada suratan amal kebajikan dan kejahatan Jadi, dua malaikat tuhan lantik bermula kalam keduanya lidahnya ha, ini, ini saya tak tahu ni wallahu alam itu dia dia kata kolam keduanya lidah dia malaikat tulis dengan lidah dan dak keduanya air liurnya dan bermula tepat keduanya daripada manusia nawajisnya nawajis ni gigi raham yakni gigi grahamnya hingga apabila engkau mati dilipat akan dia dan dijadikan akan dia pada tengkuk engkau mana tulis segala amalan tu digantung di tengkuk serta engkau bersama dengan ke dalam kubur hingga dikeluarkan akan dia pada hari kiamat. Ha, hak dia kata oh, ni pen malaikat tu apa dia tadi lidah dia liur dia ni hak ni kita tengok semula di mana ke riwayat setakat ni kita tak jumpa tak jumpa lagi hadis yang menyebut sifat malaikat demikian kita kata wallahu alam. Pelajar-pelajar tulis cerita ni wallahu alam perlu diteliti dan dikaji. Kita tak nafi, kita tak kata ya. Kita kata wallahu alam. Nantilah kaji sudah. Baik. Ha. Tutup tutup kurungan empat segi, tutup. Habis dah huraian. Sekarang ni dia masuk kepada terjemahan ini tak dalam kurungan kurungan gini, kurungan C. C terbalik. Kurungan C terbalik. Ini terjemahan kepada ayat 18 Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun na'atid Tidak berlafaz Tulis awal ya Anak Tidak berkata-kata Oleh anak Adam Akan suatu perkataan Mulutuk pula dalam kurungnya Pak Segi pula Termasuklah tulisan Share Forward Like Tulis itu Lepas tutup tu, tu, kurungnya Ah eh, itu boleh tengok kita pula dah. Ah budak awe. Ini tafsir zaman kita. Zaman dia mana ada WhatsApp, mana ada mana ada WhatsApp, mana ada Facebook. Nah, ini tafsir zaman Abu Anas ni kena sebut lah Nanti orang mari pas satu tahun dia pelik. Eh, gapo dia asyir wal forward. Nah, bunyi orang putih dalam kita. Ha nah, tulis tu. Nah, ha. Tulis apa? Ya? Mananya tidak berlapak anak Adam akan suatu perkataan Tulis dalam, kurungan kurung yang empat segi Termasuklah share, forward Apa ni, komen Mengapa lagi, like, termasuk Melainkan ada hampirnya Ada dekat dia Malaikat yang menjaga Dan yang hadir Iaitulah malaikat yang menulis Ladaihi raqibun atid Raqib pada atid itu makna sifat malaikat yang mengawal Yang meneliti Menulis apa yang kita buat apa yang kita share, apa yang kita like Semua dia tulis nah, Dengan molek tadi Tutup kurungan Tamaklah terjemahan ayat 18 Ingat molek tu Kena tanda molek baru kita boleh tahu Oh sini terjemahan ayat, sini huraian ayat Ini dia panggil amanah ilmiah Akademiknya kita kena buat macam tu Motivasi yang ketiga, tadi nombor tiga Maka jika tidak berbekas ia dengan perbuatan ini. Kita bagi tahu mereka ada apa. Hmm, relax ya. Dia main relax bro. Bro kau lah ni. mana tak mahu taubat juga dia ni. Apa jadi? Maka sebutkan olehmu baginya akan hampir mati. Eh nafsu. Kita dengan mati ni dekat ke jauh? Hah? Zakirha biqurbil maut. Tengok orang itu mati, orang ini mati, hari-hari ambil bawa, Hari-hari tengok dalam berita eksiden Orang okay, ni mati Dan bahawasanya sehampir sehampir yang gaib ha, Mati ni dia panggil Akrabul gaib Benda kita tak nampak Akrabul raib bin Yuntazar Benda gaib Yang kita sedang menunggu sekarang ni Yang paling hampir sekali Berapa dia? Mati Tulis itu Sehampir-hampir Benda gaib yang kita tak nampak Yang dinanti akan dia Iaitulah kematian Huh? berapa dah kita? tiga dan menakuti olehmu akan dia, akan nafsumu dengan melanggarnya atas yang lain daripada engkau dan bahawasanya mati itu bila-bila saja turun boleh berlaku ia dengan ia padahal ia, yakni diri engkau atas kelakuan yang tidak dirazai oleh Allah Nas saya terbalik ia dengan kerugian yang tidak ada akhir baginya Allahu Akbar Eh, eh nafsu Memikir Kamu tengah pergi tengok Dia panggil Gapa dia ni Kepok Kepok kah? Hadum lapak ni Hak baru ni Gapa dia hak baru ni Eh Dek pondok tahu juga Ah Haa bala Patut tak tahu dek sini nah. Yang pentingnya, mau Jangan pergi Kalau aku pergi waktu tu Berlaku huru haru Mati situ Macam mana kita agak-agak Husnul Khatimah Oi, Husnul Khatimah Husnul Khatimah ni kalau kita mati tengah solat Kita mati tengah duduk mengaji Baca Quran Jalan nak pergi masjid Tengah buat benda-benda baik Itu dia panggil tanda-tanda Husnul Khatimah Kalau tengah duduk melompat macam monyet Dalam dalam zoo Atas petah tempat Apa, apa ni Kepok tu Eh hey bukannya husnul khatimah tu. Ha tu dia. Baiklah. Maknanya tak jadi juga hal ni pun. Tulis nama pak. Kita naik tarah yang keempat pula. Ha oh, dia punya empat. Yang keempat. Allahu akbar. Fa illam yanfa hadha takhwif. Yang keempat kita main cara, cara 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 psikologi, cara baik pula. Maka jika tidak memberi manfaat akan dia oleh apa yang kamu takuti ni oh ya apa tak irau juga maka sebutkan olehmu baginya akan barang yang berjanji wa'dullah Allah Ta'ala berjanji baik dengan dia akan mereka yang ta'at akan diberi pahala yang besar dan wa'idun janji seksa bagi mereka yang mengejarkan maksiat dengan azab yang bersangatan jadi kena main sama ada kita main baik tuan tuan nafsu kita ni kalau kita buat ta'at Dengan kata Allah ta'at Kita boleh syurga Tapi kalau kita derhaka Kita pergi masuk neraka Munak mana? Tanya nafsu Nafsu ni kerah kepala apa kan? Dia bukan dia dengar kata pun no. ha, Dia kata neraka ke neraka kata. Itu, itu nafsu Maknanya empat cara Allahuakbar Berapa berapa dah kita motivasi? Ha? dan katakan olehmu baginya ha hak ni yang kelima tu li. nombor lima dan katakan olehmu bagi dirimu bagi nafsu mu Weh, nafsu tidak ada kamu yang daripada mati tempat kembali dan tidak ada kamu yang daripada dunia ini melainkan dua tempat saja eh nafsu lepas kita mati kita ada dua je lorong Imma ilal jannati Sama ada kita ke syurga Allahumma ja'alna min ahliha Amin kata Ataupun ke neraka Allahumma aina Apa ni Na'izu baka minan nar Allahumma ajarna minan nar Kita minta jauh ke neraka Jadi dua tempat yang ada Ha Maka pilihlah bagi kamu Jika menghendaki akan ta'at Kalau mau ta'at Nasaya akibatnya kemenangan dan keredaan dan kekal dalam syurga yang luas dan kita dapat menilik kita dapat tengok kepada wajah Allah yang mulia lagi memberi nikmat mana dan jika mengendaki akan maksiat kalau nak juga maksiat nasai ala akhirnya kehinaan lagi kemurkaan dan tertegah daripada nikmat syurga dan terhabas ah Siapa dia cerdik? Apa makna terhabas? Eh budak pondok. Gapo dia terhabas? Ha, kat tangan. Gapo? Deras sikit. Ter habasun. Habasa yahbisu. Gapo dia mana? Tertahan. Habas mana tertahan di antara segala lapis api neraka. Mana doa ni? Mau nak duduk dalam celah dalam lapis neraka, buatlah maksiat. Ha ni aku panggil agak kasarlah sikit. Dah. Ha habis kita. Lima cara motivasi diri supaya patuh kepada Allah Azza wa Jalla. Supaya patuh kepada Allah Azza wa Jalla. Hmm, Allahu Akbar. Fa'alij nafsaka ...bihadhil azkar Maka ubatilah Siramilah hatimu Apa ni Buatlah penawar kepada jiwamu Dengan segala lima peringatan ini Daripada tertegahnya Daripada mengerjakan taat Jadi ketika kita malah taat Nak pada maksiat Jadi kita kena apa? Kena apa pelajar? Kita kena Kena cegah Kena rawat hati kita dengan lima motivasi tadi semoga ia memberi manfaat kepada penyakit hati yang kita lalui untuk maklumat para pelajar ada sebuah kitab yang ana usahakan syarah dia ringkas-ringkas nama dia penawar bagi hati ngajilah kita penawar bagi hati sudah belajar jadi penawar bagi hati ni kita ngajar sini Kemudian syarah rengkah itu telah dibukukan. Ada di kesepi kedai. Tajuk dia Penawar Bagi Hati yang ditahqiq oleh Abu Anas Madani. Nah ha, beliau itulah. Oi malah beli. Ha tak ayah, Buka dalam YouTube halakah Abu Anas Madani. Ada 30 siri kuliah Penawar Bagi Hati percuma. Boleh dengar di mana-mana saja kita berada. Ha ni kita dia. Ni. Nama dia kita apa weh? Penawar bagi hati. kita ni comel. Beli hak baca. Kalau malah nak baca sendiri takut tak faham, cari kita punya apa sat ni? YouTube link ah ha, Alhamdulillah setakat ni banyak tempat dan banyak negeri yang kita pergi jumpa dengan orang di sana dia bawa kita ni dia kata ustaz boleh tak saya minta tanda tangan sebagai anak murid Kata anak murid belajar di mana? Belajar di alam maya. Dia beli kita ni, dia ngaji dengan YouTube. Hak kita dok rakan ni. Kita kata barakallahu -ba fik, semoga Allah Taala berkati saudara kita pelajar-pelajar yang cintakan ilmu ini, kita kata alhamdulillah. Mau tanya nak beli mana? Beli mana-manalah. Dalam link dalam dalam apa ni? Dalam internet banyak. Baik tengok kita. Kemudian bahawasanya Ada lagi tak habis lagi nafsu ni Payuh bahasa dia ni Fa'alij nafsaka <laughs> Summa innahu insara min kalbika Haa dengar ni Kemudian bahawasanya Setelah kita motivasikan jiwa kita Diri kita Kita beri Maka dia telah membangkit semangat oh, bangkit semangat dan nyata daripada hati engkau pada ketika itu sedar bahawasanya Allah Ta'ala melihat Allah Ta'ala itu mendengar Allah Ta'ala tengok dia dan rasa malu dia nak buat maksiat yang mencegah ia daripada menyalahi suruhan Allah dan menanggung ia akan dikau atas bersungguh-sungguh pada mengerjakan ta'at ad. maka ada di sisi engkau itu suatu daripada hakikat muraqabah ha, pelajar jadi setelah kita motivasi, setelah kita belajar, kita pun benci pada maksiat. Tak mau lagi buat benda mungkar. Tak mau lagi buat benda-benda karu. Isap rokok tak mau. Isap gapo dah? Hak berasa kuat tu. We. Namo dia pun hudu Bolehnya Boleh nyai Apalah budak. Tak. Nah. Kalau ayah mau isap kejak we, apa we? Ni cuma ni. Ye, yeah, kata. Jadi kalau kita sudah tahu Allah Taala tengok kita benda tu haram, jadi kita tak akan beriwa, maka disitulah bermulanya sifat al-muraqabah. Allah Taala dah masuk dalam hati kita, rasa takut, rasa gerun, rasa apa? Tak berani nak buat maksiat. Selagi kita tak dapat menjiwai hak ni, bermakna kita belum mantap lagi keimanan kita, kesedaran kita tentang Allah Taala tengok apa yang kita buat. Wa'lam wa ha, Tengok pelajar Wa'lam wa annal muraqabah min ashrafil maqamat Wa arfa'il manazil Wa ala darjat Wahya maqam al-ihsan Dan ketahui olehmu Bahawasanya muraqabah itu Semulia-mulia maqamat Tuh maqamat itu kedudukan Dan setinggi-tinggi tempat Kediaman, jadi yani tingkatan Dan setinggi-tinggi darjat yaitu maqam al-ihsan. Apa makna ihsan? Tengok hadis. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi oleh Abu Hurairah. Al-ihsan, hadis ini panjang, tulis saja. Hadis ini terkenal dengan nama hadis Jibril. Yang bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis ini sahih dikeluarkan oleh Imam Bukhari. Hadis Jibril. Jibril tanya, apa itu ihsan? Maka Nabi jawab sallallahu alaihi wasallam, Al ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak Artinya bermula ihsan itu bahawa engkau menyembah Allah ibadat kepada Allah Taala seolah-olah engkau lihat akan Allah macam kita nampak Tuhan maka jika tidak melihat engkau akan dia kamu sedarlah bahawa Allah Taala lihat kamu kita makan hak pertama di tok gak bukan darjat kita maka kita kena sedar bahawa Allah tengok kita tutup kurungan tamaklah terjemahan hadis tulis hadis ni rawahu al-bukhari dan tiap-tiap seorang daripada orang yang beriman orang yang beriman dengan bahawasanya Allah Ta'ala mengetahui tidak tersembunyi atasnya suatu pun pada bumi ini tidak tersembunyi pada Allah Taala benda-benda yang di langit dan mengetahui akan akan bahawasanya Allah Taala sertanya di mana-mana. Mana kita yakin Allah Taala ilmu dia dia tahu semuanya di bumi, Allah tahu semuanya di langit. Dan Allah Taala bersama dengan kita, maknanya dekat dengan kita ni tak boleh nak lari kita ni. Hmm. Di mana-mana ada ia tidak tersembunyi atasnya. Oleh suatu daripada geraknya dan diamnya Bahkan kelakuannya yang muktabar pada berkekalan ini pandangan dan hasil paadahnya yang bermula olehnya bahawa tidak beramal ia pada barang yang antaranya dan antara Allah akan amal malu ia bahawa melihat akan dia atasnya oleh seorang laki-laki daripada yang soleh. Ha, jadi kita kena ingatlah dia buat satu analogi analogi ini mana perbuatan kita ni kalau orang orang baik tengok kita tetap malu. Maknanya itulah menunjukkan bahawa itulah perbuatan kita pun kita tidak malu kepada Allah sebab perbuatan kita tu baik. Perbuatan dia kita baik. Pada akhir perjanjian dan kerana ia dengan Allah Taala dan fana ya, fana ni istilah. Istilah yang digunakan oleh ahli-ahli tasawuf lah dipanggil fana ni. Bukan fana ni. Fanian amalu siwa. Makna dia tak buat dah amalan-amalan yang lain daripada ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Tulis itu. Allahu Akbar. Mustagriqan billahi ta'ala wa fanian. Maknanya dia ni menghabiskan masa dia dalam melakukan pekerjaan yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla dan menghabiskan masa dia tenaga dia dengan daripada pekerjaan yang lain dia tak buat dah. Ha. Dan sungguhnya raib dia daripada makhluk, mana dia tak nampak dah. Hak dia buat ni kita tak suruh makhluk tengok. Allah Taala tengok. Dengan pandangan Tuhan yang sebenar dan sampai ia pada tempat benar di si raja yang berkuasa iaitu Allah Azza wa Jalla. Jadi orang yang sudah merasai dia dikuasai, dia telah di bawah perhatian Allah Taala, maka orang ini dia tak akan buat maksiat, semua ibadat yang dia buat bukan nak tunjuk pada orang Semua dia buat kerana Allah semata-mata nah, Jelahlah kita banyak lagi istilah-istilah yang digunakan Kita tak perlu mendalami istilah tersebut Cukup lah kita kata Cukup lah kalau kita ni boleh menjiwai Bahawa apa yang kita buat itu Semuanya untuk keredaan Allah Azza wa Jalla Semata-mata Baik, dan atas engkau, ha tulis. Tulis faslun, tulis. Mana ada ada chapter baru. Chapter baru ni tajuk dia nya perelokkan batin awak. Tulis itu. Fasal pada menyatakan keelokan batin. Batin ni hati kita lah. Elokkan hati kita, bersihkan dia daripada sifat-sifat yang buruk sifat mazmumah, sifat yang tercela kita bersihkan. Maka Alayka ya akhi. Itu wasiat kata. Maka wajib ke atasmu wahai saudaraku bi islahi ratika hatta tasira khairan min alaniyatika salihah. Sehingga engkau elokkan hatimu sehingga jadi ia terlebih baik daripada anggota yang zahirmu yang baik. Maknanya hati kita ni lebih lebih kuat, lebih ikhlas daripada perbuatan kita Dan bermula yang demikian itu kerana Kenapa kita penting sangat nak bersihkan hati Kerana bahawa hati itu tempat tilik Allah Dan yang zahir itu tempat tilik makhluk Eh, hey, kalau kita salat Orang okay, tengok, ah dia mayat, good Tapi hati dia ikhlas ke tidak? Mana siapa tahu Tapi Allah Ta'ala dia tengok hati manusia tengok zahir no. dan tidak menyebut Allah Ta'ala akan batin dan zahir dalam Quran melainkan Allah Ta'ala sebut yang batin dulu ha, ini dia panggil ilmu tadabur ilmu tadabur ma zakarallahu sirra wal alan illa wabada abi zikri sir Allah Ta'ala mula dengan hak batin Karena itulah setengah daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam Menarik doa ni Tulis ni pelajar Letak tanda Doa Islah al-qulub Nak membersihkan hati Kata belakang Allahumma ja'al sarirati, sarirati Khairan min ala niyati, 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 niyati Waj'al ala, ala, ala niyati Salihah, salihah. Allahumma اجعل سريرتي خيرا من علانيتي واجعل علانيتي صالحة اللهم اجعل سريرتي خيرا من علانيتي واجعل علانيتي صالحة Tua Syekh tak tulis terjemahan Kamu tulis Ya Allah tulis terjemahan Ya Allah jadikanlah batin aku Hati aku Lebih baik daripada yang zahir aku Dan jadikanlah amalan yang zahir aku ni Anggota yang zahir itu semuanya baik Maknanya Amalan yang kita hak zahir ni baik dah Tapi hati kita sangat bersih Sangat apa ni Sangat ikhlas Tidak ada nak tunjuk-tunjuk dengan -tunjuk orang Nak nyuhu ke orang Tak ada ya, Tulis ni anak pelajar Hadis ini Riwayat Umar Sayyidina Umar bin Khattab Dan dikeluar oleh Imam Tirmizi Rawahu At-Tirmizi Sanak dia daif Sanak dia daif Tapi nak baca sebagai doa Baca Sanak dia daif Hadir riwayat apa? Mana pennya? Riwayatnya At-Tirmizi. Tulis sanad dia daif, lemah sanad. Maka manakala baik hati, Nasaya baiklah yang zahir. Pastinya sebab hati itu raja. Mesti tak dapat tiada. ah tak dapat tiada tu maknanya mesti. Kau tulah yang ayat. Ni bahasa lengguk bahasa lama dia panggil bahasa klasik dan tak dapat tiada maka kerana bahawa yang zahir itu selama-lama adalah ia mengikut yang batin pada baik dan fasad fasad tu rusak tulis fasad makna apa punah manakala hati dia punah anggota zahir juga punah tapi kadang-kadang dia boleh berlakun dia boleh jadi munafik boleh tipu orang yang zahir walaupun hati dia punah naudzubillah sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih yang dikeruah oleh Imam Al-Bukhari daripada An-Nu'man Ibn Bashir ala inna fil jasad mudghah iza saluhat saluha asairul jasad wa iza fasadat fasada sairul jasad ala wahyal qalb ha, dengan ni hadis hadis kata apa Ha? Artinya ada pada jasad seorang itu seketua daging. Apabila baik dia, ya, baik dengan dia, jani dengan sebab dia tu, segala jasad anggota orang lain pun comel juh. Dan apabila binasa dia, ya, nasaya binasa dengan dia, segala jasad anggota jasad yang lain, jaga-jaga. Seketul daging itu ialah hati al-qalbu. Hadis ini rawak riwayat siapa? Rawahu al-Bukhari. Mana hadis sah ya? Hai. Fa ilaika ya akhi. Ha dengar ni. Dengan anak, anak ini kaedah nak dia panggil parameter nak tengok nak tengok kita ni ikhlas ke hati kita baik tak baik tengok sini boleh parameter mengukur hati dan ketahui olehmu bahawasanya mereka yang mendakwa ia. bahawasanya ada baginya hati yang baik Hai. hati baik lah bang aduh sedap dia punya bahasa dan penuh dengan makrifah aduh hati dia penuh dengan makrifah mana kena Allah padahal telah buruk zahirnya dengan sebab meninggal ia akan segala yang taat yang zahir Eh orang ni tak semaya Bila kita takut Brother Solat lah Dia kata relax lah bro nah, Hati baik hmm, Betul ke orang itu Kita jumpa dengan makcik kakak Tak sekiranya kakak orang lain kakak awak diri pun nah, Kalau dia tak, tak aurat keluar rumah Berani tegur Hai berani. Kak tanya, tak tutup aurat ni berdosa. Kalau dia kata hati baik dia ngaru ayak oh, dia. Boleh berani jawab? Mana ada hati baik langgar undang-undang Allah? Tak boleh. Ha, tuan saya kata kalau perbuatan dia zahir dia buruk tapi dia kata hati dia baik, maka orang itu pembohong besar sekali-kali. Bohong lawak Mana hati baik? Kalau hati baik dia taat kepada Allah. dan barang siapa yang bersungguh-sungguh pada mengelokkan zahir ah ha, dengar ni pakaian penampilan tulis itu bahayanya penampilan macam ahli sufi ahli ibadah oi tengok pakaian dia tiga lapis kain serban oi jom ha, tengok ni dan barang siapa bersungguh-sungguh pada mengelokkan penampilan zahir dia dengan mengelokkan pakaian seperti pakai ia akan pakainya ahli sufi jubah serban atas bau polah kepala Tuduh lagi berapa lapis serban dia tak ada yang tudu logo capa lagi ha oh, ah, ha bagi sedak dia punya ah, tinggi taraf sufi dia tu dan mengelokkan kelakuannya pada membetulkan lidahnya oh kalau cakap agak ya akhi ha, ah, cakap dan menimbangkan gerak diamnya dan pada ketika duduknya dan berdirinya dan berjalannya dan meninggal ia akan batinnya penuh dengan sifat kotor segala perangai yang dihina yang hina segala tabiat yang buruk maka kenalah orang itu daripada ahli tasannu Bu bari tasannu orang yang berpura-pura berlakon jadi baik. Nak suruh so, orang okay, puji dia, nak suruh so, orang okay, cium tangan dia, nak suruh so, orang okay, cium kaki dia, nak suruh so, orang okay, eh hey. ni ni orang okay, yang berdakwah ahli sufi ni kaya-kaya zaman kita hari ni. Ho oh, main-main. Kereta tak naik. Oh kereta biasa ni. Dia naik kereta kotak. Mungkin naik kereta kotak. Kereta apa? Hai. Dia marah kat dia lah kata lagu tu. Aku ajak kereta kotak je budak ni sebut nama kereta pula. Naik kereta kotak. Kata pun mesdi hok. bokok belakang tu. Hoi. Kalau pergi haji pakej paling mahal sekali. Mana ada? Orang sufi ni orang yang paling tawadhu. Orang yang sangat dekat Allah tidak sibuk dengan dunia, dia ada paling mewah sekali dari dunia ni. Itu dia panggil ahlut tasannu. Orang yang berlakon kono dialah ahli ibadat orang yang dekat dengan Allah Azza wa Jalla tapi sebenarnya dia nak kau kau apa nak kau harta pengikut-pengikut dia yang fanatik yang asuk pada dia ini bahaya dan ria yang berpaling ia daripada Allah Azza wa Jalla nak suruh manusia tengok dia dia tak tengok ke Tuhan pun dia berlakon hmm. dan takut olehmu dengar ni awal ni sekarang ni banyak setengah orang ni mengajar kita tasawuf. Oi, tasawuf. kita Minhajul Abidi kok kilit sana kilit sini. Sudah mengajar tasawuf, makam makrifat makrifat. Sudah-sudah mengajar Duduk kedai kopi dia lah paling kuat buah sekali. Rokok tak putus. Ah, ha, apa rokok? Tasawuf ke tersawuf tu? Tasawuf ke tasawuf? Tersahut, sahut, ke apa? sahut duit pengikut ha, ini bahaya ni, orang okay, berlakon kita kena kenal ni, ahli sufi ni sebab itulah Allah irham tuan guru kita tuan guru Haji Amr Rahman kata rahimahullah Allah yaghfir lahu wa irhamhu tuan guru kita pondok di pengasah pondok ayuh kepada Abu Anas dia mengaji dengan tu guru ni Syekh Abdul Qadir Al-Mandili dia kata dia tanya Syekh Syekh Abdul Qadir saya ni kalau balik Malaysia saya nak pegang tarekat apa ni? Nak buat amalan. Tuan Guru Abdul Qadir dia kata ya Abdul Rahman laisalahu ahl. Sekarang ni kalau ada orang dakwa dia alit sauh dakwah aja. Tapi nak cari hakiki yang betul-betul yang bersih hati, cinta kepada Quran dan sunnah, payah nak jumpa dah zaman kita ini. Tak salah. Kalau ada orang ajak motor rekat, tarekat ni tak ada. Kita tarekat perisai muslim pada hati. Betul tak? Ya, faham boleh awal. Ini ngaji tasawuf. Hmm. Baik, tengok kita. Dan orang itu setengah daripada ahli tasannu' dan ria yang berpaling daripada Tuhan, maka takut olehmu akan diri kamu wahai saudaraku bahawa engkau menutupi akan suatu daripada sifat kecel kecelaan batin kamu Jikalau zahir bagi manusia Nasyaitlah engkau malu daripada zahirnya Akan sebagai malu Yang terjadi ia takut keji Mana nak tahu orang ni betul tak betul Suruh dia kemukakan amal dia tu Kepada orang lain Kalau orang tengok orang tahu hmm, dia diri Dia panggil skamer agama Kalau ha, ni ada tak skamer Kenal skamer Skamer dia buat apa Curi duit orang Skam Skamer dalam agama berat lagi Mari duduk mengajar hadis palsu, Duduk mengajar ajaran rehok karu, patut pengikut dia tak asuk Ha, ini bahaya. Dia panggil bahaya ajaran sesat Hmm. Tulis hawa. Dan berkata setengah daripada arifin. Arifin ni siapa? Ustaz Pin. Ha, bukan nama orang okay, tu awal tulis arifin, mana orang yang kenal Allah. Siapa dia sekarang ni? kita kata wallahu alam ada ke tidak lagi orang yang begini hebat kata ba'dul ba arifin tulis Arifin itu maknanya berkata sebahagian daripada orang yang kenal Allah azza wajalla dia kata apa tidak ada ahli sufi itu betul-betul tasawuf dengar ni tidak ada orang yang mendakwa dia ni ahli sufi sufi sufian sehingga ada ia dengan sekira-kira dikeliling dengan sekalian barang yang pada batinnya atau bekah makanan seperti tipsi ha. siapa dia boleh terjemah tipsi ni berapa yang malam ni apa dia mana tipsi Heh. ha, bijak Mujur aku tak ajak lima puluh oh, ni saja. tipsi mana apa talam dulang mana kita tok tipsi ni dulang talam tak situ pada pekan maknanya kita letak amalan kita tu atas bekas bawa ke pekan-pekan tunjuk ah oh, inilah amalan aku nasaya tidak malu ia daripada nyata suatu daripadanya maka itu tanda dia dia tu betul-betul ahli tasawuf dia tu ikhlas dia ni apa ni amalan dia ikut nabi sallallahu alaihi wasallam tak malu maka jika tidak kuasa engkau bawa engkau jadi akan batinnya engkau lebih baik daripada zahir maka sekurang-kurang bahawa engkau apa dia mempersamakan antara keduanya mana kalau kita bolehnya batin kita tu lebih suci lebih kuat daripada hak zahir lagi baik tapi kalau sama pun baik juga ha. Ya. maka adalah menjunjung engkau akan perintah Allah taala menjauh engkau akan larangannya dan membesar engkau akan kemuliaannya dan bersegera engkau akan keredaannya pada ketika sunyi waktu tak ada orang malam-malam kita bangun menangis bermunajat beribadat kepada Allah Azza wa Jalla dan pada ketika orang ramai atas hak yang bersamaan ini adalah awal tapak kaki menghantarkan akan dia oleh hamba pada jalan makrifah yang khasah maka ketahui olehmu akademik itu dengan Allah Taala jua taufik maknanya biarlah kita permulaan langkah kita nak berjalan menuju Allah kita betulkan hati kita kita buat biar ikhlas lah ni macam mana kita nak ikhlas jangan tunjuk ke orang ibadat ha, ibadat kita jangan tunjuk kita ni rajin ke orang tak buat sore-sore malam-malam kita bangun kita tahajud senyap-senyap, tutup lampu tutup pelita ibadat ah itu dia panggil kita baik ha Hei, ada orang kata dia kata ustaz betul ke nak cari keikhlasan sampai kita lah ni Kata betul. Dia kata langkah yang pertama kita kena buat apa dia? Tutup Facebook. Ha kita mencelak mata. Tutup Facebook tak boleh nyoh lah kita buat benda baik. Ha kita kata tak ayahlah tutup. Kita guna ke Facebook ni sekadar untuk apa? Untuk menyatakan benda-benda baik, dakwah, apa dia menyebarkan kebaikan, sunnah, tak apa. Tapi kalau kita buat benda baik, kita solat, kita zikir, nak jaga tunjuk pada orang sekali-kali ni sudah maya kat tulis apa ni sudah munajat sudah doa dekat Kaabah ambil ambil dia panggil lawan ni dia selfie wasapi mula-mula dia selfie diri lepas tu dia masuk dalam whatsapp ha, terkenal dengan nama mazhab wasapi kena dia main whatsapp tu lah ha, dia selfie pula prank lepas tu masuk whatsapp alhamdulillah baru sudah menangis depan Kaabah oh, berapa like dapat dia pun sengih duduk tunggu Satu, dua, tiga, lain, lima ratus Best Esok naik atas tiga tiga ke abah pula Nah oh. Macam-macam lah orang okay, gila share ni Kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita Ya Allah, Ya Tuhan kami Bersihkanlah hati kami daripada sifat ria Allahumma tahir Ikutlah kau Allahumma Allahumma Tahir kulubana Allahumma Minar riak ria ria Wa minan nifak Wa minat nifa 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 tasannu' Ya Allah Bersihkan hati kami Daripada sifat ria Sifat munafik Sifat berpura-pura dalam ibadat Wa al minal kazib Dan bersihkan lidah kami Daripada berbohong Wa a'yulana minal khiyanah Dan mata kami daripada khianat Amin Ya Rabbal Alamin Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin InsyaAllah kita akan sambung dalam siri yang akan datang Faslun Fas tulis itu Fasal pada menggunakan masa untuk kebaikan Dalam siri akan datang Fi usbu'il qadimi ghairil qadim Usbu' yang akan datang Salah so lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك